Ay. Banyak ya. Nyawa pemulaan lo. Panen. Kenapa nama tu deh? Kenyuar. Kenyuar. Wow, dia anak kenyuar. Ah, dah. Boleh lagi ah. Oh, kenyuar ramai ngail.
sini sajalah. Strike men. Mantap men. Batik men. Tenggelam men. Umpan jangkrik men. Jangkrik kan. Ho. Oke men. Dikurung men men. Wih. Dah nak banyak isi tu men. Kok perlu men men. Hah? Langsung selamatkan. Oke men. Kurung dulu men. Wih. Strike juga wih. Nyadok. Ayan, kurung. Oke, lanjut. Umpan ikan. Oke. Belum beruntung. Coba lagi.